Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Azmil bin Muhammad Zabidi, Duta Besar Malaysia ke Amerika Syarikat, menyambut baik inisiatif Malaysia's Diplomatic Equipment Stockpile bagi melindungi kakitangan kedutaan yang tetap meneruskan tugasan harian dengan penuh dedikasi bagi memberi perkhidmatan konsuler kepada rakyat Malaysia di Amerika Syarikat. Jumlah rakyat Malaysia yang besar di Amerika Syarikat iaitu hampir 26,000 yang berdaftar dengan pihak kedutaan serta lebih 6,000 orang pelajar di negara ini membuatkan bekalan seperti topeng muka pembersih tangan dan sarung tangan amat penting bagi mengurangkan risiko jangkitan kepada kaki tangan kedutaan serta rakyat Malaysia di dalam urusan konsuler mereka. Tambahan pula, bekalan tersebut tidak dapat diperolehi di pasaran di sini buat masa ini. Oleh itu, sokongan dan sumbangan dari anda semua amat kami alu-alukan dan hargai. Terima kasih.